Happy birthday to you again. Ni adik birthday pula lah. Adik dengan kakak boleh ambil gambar. Ni tak ada kan? Okay, Ryan sit here. Ada Ryan, your name Ryan sit here, kakak sit there. Ya, Ryan, Zahira sih. Okay, sit down here. Ha, sit here. Masuk. Hello.
Nampak besi je. Eh, tutup ke 10. Then I go.